Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan tinggi-tinggi terima kasih kepada tuan-tuan dan puan yang telah sudi melapangkan masa dan hadir pada malam ini untuk kita mendengar penjelasan tentang satu isu yang telah dibangkitkan sejak 2-3 hari lepas, yang begitu hangat sekali menjadi satu polemik dan juga kontroversi di kalangan rakyat Malaysia dan juga sampai ke peringkat antarabangsa, yaitulah satu isu yang telah berbangkit di parlimen, dan juga isu tersebut telah disalahartikan dan telah disalahtafsirkan oleh beberapa media sehingga mencetuskan salah paham di kalangan rakyat yang mengakibatkan berlakunya tumpahan-tumpahan, fitnah-fitnah, maki hamun, ugutan dan berbagai perkara lagi yang telah pun kita dapat lihat di dalam media-media sosial dan sebagainya. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, sebagai ahli parlimen Tasik Rumput, di mana tempat kita adakan majlis pada malam ini adalah merupakan tempat di parlimen Tasik Rumput. Saya sebagai ahli parlimennya dan sayalah yang telah bercakap di parlimen tentang isu tersebut, saya tampil pada malam ini untuk memberikan penjelasan kepada penduduk dan masyarakat khususnya dalam kawasan parlimen Tasik Rumput untuk kita memahami tentang perkara sebenar terhadap isu yang telah dibangkitkan tersebut. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum itu saya ingin menjelaskan bahawa perbahasan yang saya lakukan adalah sebagai satu perbahasan terhadap usul yang telah dikemukakan oleh ahli parlimen Kulai, yang mana beliau telah pun meminta supaya parlimen meluluskan satu usul pindaan perkara 15A yang menyebutkan bahawa walaupun ada apa-apa mana-mana undang-undang lain secara bertulis, maka yang dipohonnya ialah hak umur perkahwinan seseorang itu mestilah 18 tahun ke atas. Dan bagi 18 tahun ke bawah, bagi hak umur perkahwinan kanak-kanak adalah tidak dibenarkan, adalah diharamkan, dan hanya hak umur yang ditetapkan yaitu apa yang telah diputuskan 18 tahun sahaja dibenarkan berkahwin. Dalam usul tersebut sekiranya diterima dan diluluskan, maka apa yang akan berlaku ialah tidak ada apa-apa perkahwinan yang boleh dibenarkan sekiranya lelaki atau perempuan itu adalah berada di bawah umur. Saya meneliti tentang usul beliau dan saya berpendapat bahawa usul tersebut tidak boleh digunapakai dalam negara kita di Malaysia. Kerana apa? Kerana di Malaysia kita telah pun mempunyai satu undang-undang khusus kepada umat Islam, yaitulah Enactment Keluarga Islam Negeri-Negeri dan juga Akta Keluarga Islam Wilayah Persekutuan, yang telah pun menetapkan bahawa di dalam Seksyen 8 dan juga Seksyen 18 Enactment Keluarga Islam, bahawa perkahwinan bagi seorang
laki-laki yang layak ialah 18 tahun dan bagi perempuan yang layak ialah 16 tahun. Tetapi bersesuaian dengan kehendak syarak, maka di dalam perkara 8 dan juga 18 turut menyebutkan bahwa bagi perkahwinan di bawah 16 tahun, karena hak umur yang disebutkan tadi 16 tahun, tapi bagi kes-kes tertentu perkahwinan di bawah umur 16 tahun, maka boleh dilakukan dengan syarat mendapat kelulusan mahkamah syariah. Tuan-tuan dan puan-puan, ini adalah merupakan suatu undang-undang bagi orang-orang Islam di Malaysia yang bersesuaian dengan hukum syarak, di mana kita menetapkan umur perkahwinan ialah 16 tahun bagi perempuan, 18 tahun bagi laki-laki. Tetapi bagi kes-kes tertentu, maka di bawah 16 tahun juga boleh dengan syarat mendapat kelulusan daripada mahkamah syariah. Maka saya menentang usul tersebut dan saya meminta supaya usul tersebut tidak boleh diterima, dan kita telah memberikan ruang supaya sekiranya ada apa-apa kes tertentu, maka umur di bawah 16 tahun masih boleh kalau mereka ingin berkahwin. Ia bukan satu paksaan perkahwinan bawah umur, tetapi yang kita nak pertahankan ialah suatu hak, di mana kalau ada gadis-gadis yang memerlukan kepada perkahwinan sedangkan umur mereka belum sampai 16 tahun, mereka ada hak untuk dipertimbangkan oleh mahkamah untuk mereka melangsungkan perkahwinan. Itu perkara yang pertama. Perkara yang kedua, mereka mengatakan bahwa saya membenarkan ataupun bersetuju ataupun saya membolehkan seorang gadis bawah umur yang melakukan persetubuhan pada ketika usianya belum sampai 16 tahun berkahwin dengan lelaki yang mensetubuhinya pada ketika itu. Tuan-tuan dan puan-puan, kita perlu ingat ada dua undang-undang yang digunapakai di negara kita. Yang pertama ialah Undang-Undang Penal Code, Undang-Undang Kanun Jenayah. Yang kedua ialah Undang-Undang Enactment Keluarga Islam. Dalam hal ini, bagi kes persetubuhan yang berlaku pada ketika seorang gadis belum mencapai umur 16 tahun, maka persetubuhan itu dianggap sebagai kes roboh, kerana Penal Code telah menyatakan itu sebagai statutory rape, ataupun berlakunya kejadian persetubuhan suka rela, suka sama suka, tetapi oleh kerana umur gadis itu di bawah 16 tahun, maka dia diklasifikasikan sebagai kes roboh. Kalau itu dinamakan sebagai kes roboh, maka lelaki yang melakukan perbuatan itu dipanggil perogoh. Mangsa perempuan yang menjadi mangsa itu dipanggil mangsa rogoh. Itu mengikut takrifan Penal Code, yang ini yang tuan-tuan kena faham. Tetapi bagi kes dalam enactment keluarga Islam, dia tak panggil itu sebagai perogoh, tetapi dia dipanggil sebagai lelaki yang berzina dengan perempuan yang berzina tersebut. Jadi dalam hal ini, sebab itu saya menjelaskan bahwa seorang gadis yang telah melakukan persetubuhan sebelum usianya 16 tahun, pada kita menganggap bahwa persetubuhan itu adalah satu perzinaan, apatah lagi ianya berlaku kepada lelaki yang memang kenalan dia, mungkin kekasih dia, dan orang yang dia sayang, orang yang dia suka. Jadi dalam hal ini, tuan-tuan dan puan-puan, apabila seorang
lelaki dengan seorang perempuan bawah umur 16 tahun mengadakan perhubungan jenis. Kemudian takdirnya dia mengandung pada ketika usia umur, saya bagi contoh, 15 tahun 10 bulan. Makanya dia sudah masuk tingkat 4. Bila dia mengandung pada usia dia tingkat 4, kalau ikut penal code, itu adalah kes robot. Lelaki itu dipanggil lelaki yang kita kata kenalan dia tadi, ataupun boyfriend itu dipanggil perogot. Itu ikut penal code. Tapi dalam kes kita ini, dia adalah merupakan pezina. Persoalannya sekarang ialah, saya nak tanya tentang perempuan. Kalaulah anak gadis yang usia belum 16 tahun tadi, dia sudah mengandung mungkin sebulan atau dua bulan, keluarga dia tahu, dan pasangan ini pula pun, laki-laki dan perempuan ini bila keluarga dia cadangkan, bersetuju untuk dikahwinkan. Kemudian yang gadis dengan laki-laki ini pun kata, tak apa, yang laki-laki ini pun kata saya pun setuju, yang perempuan pun kata saya pun setuju. Agak-agak tuan-tuan dan perempuan, kita nak kata apa dekat depan. Sebagai kita di keluarga mesti kata-kata inilah satu jalan penyelesaian. Tapi penyelesaian itu saja, ibu bapa tak boleh kahwinkan mereka, melainkan oleh kerana mereka di bawah umur, maka kes ini hendaklah diangkat ke mahkamah terlebih dahulu. Bila diangkat ke mahkamah terlebih dahulu, mahkamah ada dua perkara yang mahkamah kena buat. Yang pertama, kalau mengikut seksyen 8 dan 18 tadi, budak perempuan yang di bawah umur 16 tahun tadi, wali dia datang jumpa hakim, wali dia kata kami terlalu bersetuju antara dua keluarga ini supaya anak-anak kami ini dikawinkan. Hakim cek tengok, oh bawah 16 tahun, maka hakim pun jalankan prosedur permohonan perkahwinan di bawah 16 tahun, di mana hakim akan menyiasat mengkaji kenapa berlaku. Maka hakim akan dapat tahu bahawa oh, kerana pasangan ini telah mengandung, maknanya sudah ada satu kesalahan, kesalahan telah berlaku, di mana berlaku persetubuhan haram dan sebagainya. Maka ada dua perkara yang akan dipertimbangkan oleh hakim. Yang pertama ialah cukup atau tidak syaratnya membenarkan perkahwinan berlaku kepada pasangan ini. Kalau mengikut seksyen 8 atau 18 dalam Enakmen Keluarga Islam, maka perkahwinan itu dibolehkan sekiranya pihak hakim berpuasan tidak bersetuju dan memberikan kebenaran. Ini satu hal. Inilah yang mana kalau seksyen kalau perkara 15A yang dicadangkan oleh ahli parlimen pulai itu berjalan, maka hak hakim, hak mahkamah dan hak orang Islam untuk berkahwin pada ketika belum sampai 16 tahun tak boleh buat. Bila tak boleh buat, apa jadi kepada anak gadis ini? Dia teruskan ini, dia itu mengandung dan melahirkan anak tanpa dia dapat berkahwin sehingga umur dia sampai kepada umur yang dibenarkan oleh undang-undang. Apa akan jadi tuan-tuan dan puan-puan? Anak ini akan mengandung dan kemudian melahirkan anak. Dan pada ketika itu kalau berlakulah keadaan yang tak diingini, mungkin anak ini sebelum dia melahirkan mungkin dia menggugurkan anak. Ataupun bila dilahirkan anak itu, mungkin anak itu dia buang. Yang kita dah tengok isu baby dumping, yang buang anak di surau, buang anak di longkang, buang anak. Mungkin itu juga disebabkan karena tidak ada siapa yang nak bertanggungjawab daripada. Bayangkan. Atau mungkin mereka boleh sampai kepada peringkat membunuh anak tersebut karena dia tak sanggup untuk menanggung beban yang berkenaan. Tapi kalau dia dibenarkan berkahwin walaupun umurnya belum sampai 16 tahun, itu yang saya katakan, dia berkahwin dengan kekasih dia, bukan dia berkahwin dengan perogoh. Tetapi akhbar ini telah memetik bahawa mengikut istilah penal code, maka dia katakan, saya mengatakan itu,
saya membenarkan gadis ini berkahwin dengan perempuan. Yang berlaku ialah statutory rape, yaitu perzinaan, perlakuan persetubuhan secara sukarela di antara dua lelaki dan perempuan yang saling mengenali. Walaupun dalam panel court panggil itu perogol, tetapi sebenarnya lelaki itu bukan perogol macam mana forced rape, rogol paksa, yang rogol orang dalam hutan, rogol orang dalam bilik, rogol yang berlaku secara paksa itu forced rape. Yang ini secara teori rape. Bila gadis ini bersetuju berkahwin, dia bersetuju berkahwin dengan lelaki yang dia tahu, dia kenal, yang mungkin lelaki itu yang dia sayang. Keluarga dia bersetuju, mahkamah memberikan kebenaran, maka perkahwinan itu adalah suatu yang wajar. Tetapi masyarakat netizen kecam saya. Masyarakat dalam internet yang seronok tulis pakai jari, saya kira tak pakai otak ni, mati hamun pada saya. Ugut saya, ugut anak-anak saya. Jom pergi rogol anak dia, nanti boleh jadi menantu dia. Kawan nak tulis ni yang tak beretika, kawan tulis ni yang tak ngerti bahasa. Tuan-tuan, itu satu hal yang saya nak ceritakan, iaitulah berlakunya apa yang dipanggil persetubuhan sukarela, tapi dalam penal code dipanggil statutory rape. Satu lagi ialah perlakuan rogol yang macam kita tengok dalam filem tu, yang dipanggil forced rape. Tunggu balik pintu, datang orang, rokok, rogol. Itu forced rape. Ataupun dekat mana belakang bangunan ke apa ke, ada orang lalu sorang-sorang, dia tangkap perempuan ni, dia rogol. Itu dipanggil forced rape. Dalam perbahasan saya di parlimen, saya tidak langsung menyebut atau menceritakan tentang cerita forced rape. Itu adalah satu perkara yang amat jelas, yang amat jelas perogolan. Tetapi masyarakat memandang yang saya katakan anak gadis 16 tahun itu boleh berkahwin dengan orang yang menyetubuhinya, mereka katakan yang menyetubuhi itu perogol, perogol seperti mana yang dalam forced rape. Lalu mereka katakan, orang yang merogol macam-macam mana nak pergi kahwin dengan masuk rogol, dia akan trauma, dia takut, dia itu. Itu forced rape. Kita tak bincang bak forced rape. Yang tu semua orang boleh terima, forced rape ini adalah perogolan. Jadi tuan-tuan, yang perlu kita faham ialah dua keadaan perogolan ini. Satu forced, paksa, satu lagi statutory, maknanya berlaku dengan sukarela. Baik. Saya juga dalam perbahasan, saya telah menjelaskan dengan jelas dalam perbahasan tersebut bahawa kedua-dua jenis berlakunya, sama ada perogolan dalam bentuk pos ataupun perzinaan sukarela sama sukarela, kedua-duanya adalah kesalahan. Saya kata, saya tak pun mengatakan bahawa kalaulah yang berzina tadi berkahwin maka mereka terlepas daripada hukuman. Saya tidak pernah menyebutkan begitu. Saya kata yang kena hukuman, yang patut dia jalani hukuman, jalan. Tapi dalam masa yang sama, dia mohon untuk berkahwin dan dia pun suka nak berkahwin. Bukan ada paksaan untuk dia berkahwin, tapi dia willing untuk berkahwin. Maka Seksyen 8 dan Seksyen 18 memberikan ruang untuk dia berkahwin dengan syarat mendapat kelulusan Mahkamah Syariah. Maksudnya hakim akan meneliti dan menilai sepuas hati dia sehinggalah bangun itu dia bagi kebenaran. Itu sistem, itu sistem. Jadi inilah yang perlu diperjelaskan dan inilah yang sebenarnya telah dikeliukan oleh beberapa akhbar. Saya malah nak sebut tuan-tuan.